Ki? Gori. Gori time bujoy. Asai. On gori sara onno kichu dilo to na. Ma gori ate jabe to bolo. Oh, acha acha acha. Dile gori da. Ato de time dekhe namaz porar lagge. Mama im nine mama im nine eno table den toy eno boy eh boy to mama naam ra kita Idris e o onek sundor naam bari kono chhale khawa da hoyche khawa jache तो नाम लगी था कवाया काय ले तो आर कवाय था तमना कवाय आर कौन जो बो हन हन किता साइन है दुहनी की गोरी गोरी टाइम बुझो हसाय हन गोरी सारा और नुकसान दिलो तो ना ओ अच्छा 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 तेरे गोरी दे Atau dia time dia kena mas pura lagi ya? Masya Allah, Masya Allah. Atau ntar bang? Ntar lah, ntar lah. Karu ya, ntar lah gua. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Asyadallah. Azan kisah suci. Azan dari je, kontrolnya kini dua ratus sembilan. Azan kipura rasa suci na zira ya pati bay. Hah? Ajar cake kawai. Cake kawai dah. Hah? Cake kawai na. Gori dah unlock bo. Gori dah unlock bo. Surat pura mos tuh asa, nama sepur benja. Surat pura mos tolak tu na. Ata surat kuna lain. Wajah wajah masalah. Surat tu kan lama surat kau yang cuti ada. Oh, aje aje aje. Yang hand gori dia dem. Betul gori dia dikit orang main. Nama surat main. Hei, nak kita hai main. Aman nama sah nuh. Mama, mama. Hey, guri kini anci tu, ni orang tu na? Boleh. An guri, guri ada size tu. So, tu ke kini anci. An guri ada kita orang bay. Atu dia. Atu dia bay. Bade? Nenek aku ni pergi naik. Time ni. Gori dah dia. Time dek kita orang main. Ayo ada musibah. Musibah orang main. Musibah orang. Nama orang main. Nama orang. Acha acha acha. Nanti gori dah dia altam. Nah. Nah. Nah tahu. Nah dah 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 dorkan lagi. Kamu nak? Hah? Dia altam. Nah, nah, nah. Dewan juga nak. Dewan. Hah? Dewan. Dewan lagi. Ayo. Berita.
Karena, kami jadi tak, mami. Ada sok terang lagi, boh. Ini mai baru. Kuada bahasa ya koin? Hah? Mau lagi deh. Kuda di kandang dia mau. Asure? Harus kena. Asure ada di sini. Pasta. Pasta. On kuada bahasa? Pasta itu apa? On kuih apa ente? Nengga. Bari. On bari jadi apa yang pada? Teh apa? Eh, ini orang cuma ada bentar. Nah, seram. Kalau cukup orang, kalau di sini. Hah? Orang kari tutul pada barat orang tu na. Eh, ini orang cukup orang. Tiada ni buat beri. Tiada buat beri ni benda ya. Tiada orang cakap bentuk apa? Ada seram. Tapi kita kau aja dengan. Ya tu tur aja dengan. Ya seram. Hah? Hey. Jangan ke? Aja.